Ahorita te llaman, ya saben. Vale, pero no sabe el de acá nadie. Este igual, si se han dado celado. Maga dia lo bila dia engkau caya terlalu lama. Terima Mestri. Mestri. Chale, bu. No, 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 ก็นอกกูก็ไม่เอาเด้อ้าวกูเป็นกองกว่าดิเวก็ซาไปก็เลยเปลี่ยนคันซาอยู่เลยลืมกูซาไปมาอะไรเลยก็ไม่เอาอะไรอย่างไม่เอาเยอะจริงๆทุกคนพี่อ่ะอ่ะโชว์มามาเซ็งก็มาดูมาโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูอ่ะสิดูอ่ะ Seven dua, lugu sabar le pau ni barai. Ode, tu saya gua pun. Two seven mah. Two seven. Ini cang cang siapa lawau? Nanti bau. Waduh tu nak jauh ni. Buka le. Seven two. Seven two bau. Macam je obi bau. Seven two bau. Two seven. Two seven bau. Tu saya mah. Macam ni, jangan lepas. Kau pio, ni kan, kau ni lah. Ni ada sura tu. Sari pemaya aku pio. Oh, tu bangga bangga apa ni? Baru kau yang okay lah, tu lah. Nego sabi, ada kau bau ni baru. Eight two 啊！大哥，青龙大哥，哦，那个，哎，对吧？哦，这个，刚才啊，辛苦了，我不要来了，别的，刚要去他那啥了，好吧嘞？我叫过伊，哪一组吧？哪一组吧？我录啊，我录啊，见面啦，对面面吧，喏。 那猪，那猪吧。天一没人家的进来了。那猪呢？我来好办的。俺哥没。哥轮个带路的路了，我讲好办的。哥轮没包轮哥轮哥吧。这样嘛。轮哥轮哥，带路的路啊，你都那个全款买些嘛。俺这啥子来包你嘛？咦，这里。 Tiga belah ya? Tiga mah. Tiga lah ba, ada ke tiga. Lengkuruah le, hari, di belah ini mau boleh sunjai bang kamera. Hari belum lagi. Cepat belah le, cepat mian le. Tunggu tunggu, tunggu tunggu, mah hot pool. Hot
Pilot ba. Yang cuma pun iPhone ni je. Pilot. Cik kat jual. Sen dah jual. That's it, ba. Mingla. Sanyui, belum juta la le. Mana ya, lain lain ni. Cina lain tu, jubi lu mila tu dia wa. Jauh la, tu. Mama lah jual, aku nak tu ponsel ni jual. So ni, jual kita lah, hamba ni jual kita wa. Ada tu, jual lu jual ke, kabur ni siapa dia, kabur je, kerja lah. Seven level. Basula ni kiri cawse makan ni ni basula terus ay kume mah ni ke lah. Cenaru apa yang ni lah? Ni ke bila terus ay mah kezani jarah, no? Kau kong leh mulu cenaru apa yang lah? Salah nak dibiang, abis ni. Hoge bahaya bahaya, hari. Nine lewa, ada sahaja mau dua le. Oke, biar biar mesol ni si bima kawan ya. Oke, dua teraji lah. One nine one. Lepas sampai terlalu bau dah barai. Jom siapa ni? Ada ni buat pi lah ubiak, macam pi tiba u. Biji, biji tiba u, no? Lebih mah. Mana yang mal? Lagi mah, punya biji baru keluar. Tu leh tak dua ni? Pi lau lah, solo. Ubat cai tumbuh, di bawah cai tumbuh solo terus terus cawar. Mana ya, bapak lu? Cina lembu tiri aku. Cina lembu dua meja dua balik bawah ni, cina lembu tiri. One night. Kau nak jadi sabu jadi apa le? Bau tau yang ni two night mah, sabu nak jadi apa bau tau mah le? Wait it, wait it, wait it, y'all. Oh, sorry, don't tap out on it. Phone number. Oh, now don't tap out the point number. Kerja apa ni? Nampak ibu ni awak ni. Nampak ibu ni. Kau ni hebat ni. Sabi kau ni mana ni? Hebat ni. Cuma si tu pun kau ni juga mama. Kau ni mau beli ni? Orang dari Indonesia ni lah. Okay lah. Oh, jaya tu lah. Kau mahu beli mahu jaya mahu beli. Kenal orang biasa, babi, no.